Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Amma ba'd. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita rafa'kan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat bersua lagi secara online dalam kuliah kita Keluarga Muslim Idaman. Di mana seperti mana kita telah bincangkan pada episod yang lalu, skop perbincangan pada tiap episod kita akan berbicara tentang keluarga itu sendiri, golongan seisi rumah, sama ada rumah itu sama ada mereka duduk di rumah yang sama atau rumah yang berbeza. Itu perkara yang tetap yang akan kita bincangkan, dan tiap episod yang akan berubah adalah ciri-ciri yang patut ada pada keluarga Muslim ini agar ia dapatlah jadi keluarga Muslim idaman. Baik, jadi untuk episod ini, untuk siaran kali ini, kita akan bincangkan satu perkara yang tidak terlepas daripada kita pada zaman ini. Apakah perkara itu? Perkara itulah yang saya tengah gunakan ni untuk rekodkan siaran ini. Perkara itulah yang saya rasa tiap anggota keluarga ada dalam kocik-kocik mereka. Kalau tidak, dekat tangan mereka sekarang. Awak tengah tengok video ni, awak tengah pegang kan perkara ini, iaitu teknologi lah. So penggunaan teknologi pada zaman kini. Kita hidup di era digital, jadi tidak terlepas daripada teknologi seperti telefon bimbit, laptop, TV dan macam-macam lagi. So penggunaan teknologi ini kita akan kupaskan bersama, dan bagaimana penggunaan teknologi ini berhubung rapat dengan yakni kita sebagai keluarga, dan bagaimana ia boleh bentukkan, bagaimana teknologi ini boleh membentukkan keluarga Muslim yang diidamkan. Baik, jadi pertama sekali kita takrifkan sedikit teknologi itu apa. Jadi teknologi ini secara ringkasnya adalah rekaan manusia. Rekaan manusia, ciptaan manusia hasil daripada intelek dan sains yang berhadaf untuk memudahkan urusan. Inilah takrifnya secara ringkas. Contoh-contoh saya dah berikan pada awal tadi, smartphone, laptop, TV, ini semua merupakan contoh bagi rekaan manusia hasil daripada intelek dan sains. Dan apakah hadaf teknologi ini? Hadafnya adalah untuk memudahkan urusan kita. Ini hadaf yang terutama. Jadi sebagai contoh dalam urusan berkomunikasi, jadi ia dekatkan jurang. Yang jauh dia jadikan dekat. Contoh dengan ada WhatsApp, dengan ada Telegram sebagai contoh, atau app-app sosial yang lain seperti Facebook, Twitter, Instagram dan sebagainya. Jadi dengan perkara ini kita gunakan ia. Orang yang tinggal jauh dengan kita, saya tinggal di East, orang yang tinggal di West pun saya boleh message, saya boleh call dan sebagainya. Itulah antara hadaf teknologi. Dan juga ia meringankan yang berat. Contoh kalau kita perlu yakni buat kerja yang berat, mental sum sebagai contoh. Jadi contohlah saya kerja sebagai banking, finance, dalam bidang itu. So perlu berurusan dengan nombor-nombor yang banyak. Dengan teknologi ia dapat meringankan perkara tersebut. Tak payahlah guna otak aje lah. Otak pun jadi penat.
Jadi boleh gunakan kalkulator dan sebagainya untuk meringankan urusan yang berat ini. Jadi itulah yang dimaksudkan dengan hadaf teknologi. Ia berhadaf untuk apa? Memudahkan urusan kita. Okey, baik. Sekarang kita lihat kepada isu um, yang tidak terlepas apabila kita bicara tentang teknologi dengan keluarga. Okey, kita lihat gambar ni. Jadi gambar sebelah kiri saya ni. So gambar sebelah kiri saya ni kita lihat di meja makan. Okey. Semua anggota keluarga tengah makan. Si suami, si isteri dan mereka sebagai ibu ayah kepada dua anak mereka ya. Jadi di meja makan ni patut mereka makan dan berbuallah tentang hari mereka. Namun apakah mereka buat? Tengok si ayah tu. Si ayah tu dia sibuk dengan laptop ni. Kat meja makan pun dia nak buat kerja. Kita lihat. Yang lain pun sibuk dengan smartphone. Time makan tu lah juga orang nak tengok tengok show dorang, nak main game dorang dan sebagainya. Adakah ini wajar? Inilah isunya yang kita nampak realiti ni sekarang. Okey. Penggunaan teknologi disalah gunakan. Patutnya yang jauh tu dia dekatkan jurang kan. Namun yang ni yang dekat dia jauhkan lagi jurangnya. Astaghfirullahalazim. Okey, jadi ini salah satu isu. Okey, kita lihat lagi satu isu pula. Lagi satu gambar saya tunjukkan. Okey, jadi ni kita lihat. Si suami tengah rehat dekat rumah. Okey, si isteri pun tengah rehat dekat rumah. Sofa cantik empuknya sofa tu. Kalau lah saya boleh baring kat sofa tu. Masya-Allah. Okey, kita lihat mereka tengah buat hal masing-masing. Kita jangan rehat. Dan kita lihat di bawah juga. Kalau kita boleh lihat dia tak berapa clear sangat, tapi kita boleh nampak ada anak-anak mereka. Anak-anak mereka pun sedang main macam iPad gitulah. Tengah tengok video dan sebagainya. So ini juga satu isu yang sangat mengecewakan lah, di mana mereka masing-masing tengah tak ada apa-apa, okay, tengah free orang kata, tapi mereka tak gunakan teknologi itu untuk merapatkan lagi hubungan antara mereka. Malah mereka jadi lagi jauh, masing-masing dengan hal mereka sendiri. Jadi ini sangat mengecewakan lah. Inilah realitinya pada zaman kita ini. Jadi apakah pesanan? Okay. Apakah panduan yang kita boleh amalkan untuk kita pastikan teknologi ini tidak rosakkan hubungan sesama kita, sesama keluarga kita. Okay, jadi kita petik kata-kata hikmah Arab ya. Jadi bahasa Arab ni macam seperti bahasa Melayu kan, ada kata-kata hikmah, ada peribahasanya. Jadi bahasa Arab pun ada dia punya penyairnya. Mereka yang keluarkan mutiara-mutiara kata. Di antara mutiara-mutiara kata, apakah? Ma zada an haddi in qalaba ila diddi. Yang bermaksud ma zada an haddi, setiap perkara yang melampaui batasnya, yang melebihi batasnya, maksudnya apa? Dalam penggunaannya kita menggunakannya lebih daripada apa yang ia diciptakan. Contoh dalam hal ini teknologi. So teknologi kalau kita gunakan ia lebih daripada kadar yang ditetapkan sebagai contoh, atau lebih daripada hadaf yang ditetapkan, inqalaba ila diddih, maka ia akan jadi sebalik apa yang ia diciptakan. Daripada perkara yang bermanfaat, dia akan jadi perkara yang memudaratkan. Okay, kita ambil satu contoh yang lagi dekat lah. Kalau kita sakit, kita pergi mana? Kita pergi doktor, kan, nak minta ubat ya. So bila doktor kasih ubat itu berhadaf untuk kasih kita lebih baik ya. Contohlah kalau doktor dah cakap, okey, pil ni awak makan 2 kali tiap hari. Jadi awak ikutlah 2 kali tiap hari. Tapi kalau kita tak buat demikian,
kita rasa aku nak cepat baiklah. Dengan itu maka apa yang dibuat, tiap hari dia tak makan 2 pil, dia makan 5-6 pil tiap hari. Apa akan jadi? Apa akan jadi kepada orang tersebut? Dia tak akan jadi lagi baiklah. Kullama zada an hadi, apabila dia melebihi prescription yang diberi kepadanya, in qalaba ila diddi, dia akan jadi lagi teruk, dia akan jadi lagi sakit. Ini satu gambaran yang clear lah, yang jelas kepada kita. So sama seperti teknologi. So teknologi kalau kita gunakan ia lebih daripada kadar yang kita patut gunakannya, ia akan jadi satu perkara yang mudarat lah untuk kita, bukan satu yang manfaat. Baik, jadi susulan daripada itu, sebagai pesanan, kita sepatutnya jadikan teknologi ini satu wasilah untuk menjadikan hubungan keluarga kita ini menjadi lebih kuat. 3 subpoint yang boleh kita sebutkan adalah, yang pertama, kita jadikanlah ia sebab untuk kita lagi rapat. Sebagai contoh, kita lihat movie bersama. Sebagai contoh, kan zaman sekarang ada Netflix kan. So Netflix ni pun dikirakan sebagai kemudahan teknologi. So Netflix ada macam-macam movie yang kita boleh lihat. So kita gunakanlah untuk kebaikan keluarga. Mungkin pada masa yang kita free, kita boleh buka satu movie, tengok bersama, sebagai satu aktiviti yang boleh kita lakukan sebagai keluarga lah, untuk rapatkan hubungan, family time, melihat atau menonton movie bersama. Itu satu contoh. Lagi satu contoh adalah main game bersama melalui teknologi. Sekarang game ni dah canggih tuan-tuan. Ada game yang kita boleh main secara multiplayer. So game-game begini eloklah kalau kita main sesama keluarga kita. So kita dapat rapatkan lagi jurang antara keluarga. So hubungan itu dapatlah dieratkan. Kita manfaatkan platform-platform yang sedia ada. Okey, yang ketiga adalah kita berhubung dengan yang jauh dengan teknologi ini. Kan kita dah sebutkan dalam penakrifan keluarga adalah tak semestinya semua di antara anggota keluarga ini duduk dalam rumah yang sama. Mungkin mereka duduk di rumah yang berbeza-beza. So mungkin saya duduk di Tampines. Okay, jadi saya ada nenek yang duduk di rumah yang lain, di mungkin Bedok sebagai contoh. Jadi saya boleh gunakan teknologi ini untuk berhubung dengan mereka. WhatsApp kan ada feature video call, bolehlah kita gunakan. Sekali-sekala kita rapatkan jurang, kita tanya khabar dan sebagainya. Ini pun yang kita dapat lihat pada baru-baru inilah, semasa circuit breaker. Kalau kita ingat pada tahun lalu, kan kita gunakan Zoom, sebagai alternatif kepada ziarah-ziarah secara fizikal. Kita gunakan Zoom untuk berhubung dengan anggota keluarga kita, mak ayah kita, nenek kita dan sebagainya. So ini satu perkara yang baguslah. Jangan kita hadkan kepada raya je baru kita nak tanya khabar. Sekali-sekala kita gunakan teknologi ini untuk tanyalah khabar masing-masing. Dah canggih, dulu call, sekarang dah boleh video call, kan? Okey. Hatta ada kata-kata Arab juga, mutiara Arab lagi satu saya kasih, yang katakan zur ghibban tasdadu hubban, yang bermaksud ziarahlah occasionally, kadang-kadang, tasdadu hubban, maka akan bertambah rasa cinta dan sayang. Dia berbeza dengan kalau kita ziarah selalu. Kalau ziarah selalu rasa lemas, rasa jelak kan. Kalau zur ghibban, kadang-kadang awak ziarah, nanti
diobatilah rindu dari masa ke masa. Jadi yang poin yang ingin saya sampaikan adalah apa? Adalah kita gunakan teknologi untuk berhubung dengan yang jauh. Tanyalah khabar mereka sekali-sekala dan sebagainya. Okay, jadi sebagai rumusan, sebagai penutup, keluarga Muslim idaman, siri yang kita bincangkan pada siaran ini adalah untuk kita manfaatkan teknologi yang sedia ada. Kita hidup di era digital, tak dapat nak lari pun dari teknologi. Kalau kita lari, tak tahulah berapa lama kita boleh lari. Yang penting kita tak boleh nak lari daripada teknologi ni. Kita tak nak kena gunakan juga. Jadi kita harus manfaatkanlah teknologi ini, dan kita jadikan ia sebagai wasilah, sebagai cara, sebagai wahana, platform, okay, untuk kita rapatkan lagi hubungan sesama keluarga kita. Sesama keluarga kita. Jadi itulah cirinya. Kita manfaatkan teknologi untuk rapatkan lagi hubungan sesama keluarga. Okey, kita akhiri dengan itu. Semoga sesi ini sesi yang bermanfaat, insya-Allah. Terima kasih atas sokongan anda setakat ini kepada Masjid Kampung Siglap. Dan jumpa lagi di lain kesempatan, insya-Allah. Kita akhiri dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.